Surah Taubah, mulai ayat 61. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 61, Surah Taubah. Jumpa tak ayat 61? Mula wa minhum. Baik, kita mulakan ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surah Taubah ayat 61. Wa minhum, dan di antara mereka. Allazina, ada orang-orang yang yu'zuna, mereka menyakiti. Mereka menyakiti an-nabi, akan nabi. Wa yaquluna, dan mereka berkata. Huwa, dia, uzun, telinga-telinga. Dalam bracket, cepat pendengarannya. Ya. Dalam bracket, cepat pendengarannya. Kul, katakanlah oleh engkau. Uzunu, telinga-telinga. Khair, kebaikan. Lakum, bagi kamu. Yu'minu, ia beriman. Billahi, dengan Allah. Wa yu'minu, dan ia beriman. Lil mu'minina, bagi orang-orang yang beriman. Warahmatun, dan rahmat. Lillazina, bagi orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Minkum, daripada kamu. Wallazina, dan orang-orang yang yu'zuna, mereka menyakiti Rasulullah, akan Rasul Allah. Lahum, bagi mereka, azabun alim, azab yang amat pedih. Semak semula. Wa minhumul ladzina yu'zunan nabi, dan di antara mereka ada orang-orang yang mereka menyakiti akan nabi. Wa yaquluna, dan mereka berkata, wa uzun, dia telinga-telinga, mana cepat mendengar. Di antara mereka ni ada orang yang menyakiti nabi, ya, mereka sini ialah orang-orang munafik. Ya, orang-orang munafik ni mengatakan, huwa tu dia tu nabi. Nabi tu kata uzun, telinga-telinga. Cepat mendengar.
kita bahasakan ni macam suka pasang telinga. Kita punya bahasa macam itulah. Nabi tu suka sangat pasang telinga. Cepat sangat dia mendengar. Cepat sangat dia nak ambil tahu. Atau bahasa kita selalu telinga lintah. Dikatakan telinga lintah. Bahasa-bahasa macam ini dikatakan sebagai menyakiti hati Nabi. Jadi turunlah wahyu, qul uzunu khair, katakanlah oleh engkau telinga-telinga kebaikan. Telinga ni gunanya untuk mendengar. Jadi artinya telinga yang mendengar kebaikan, telinga kebaikan lakum bagi kamu. Mana kalau telinga-telinga digunakan untuk mendengar kebaikan, buat bagi kamu, kan itu baik. Yu'minu billah. Ia beriman dengan Allah. Kan itu baik mendengar perkara-perkara yang baik. Adakah salah kalau kita pasang telinga untuk mendengar yang baik? Untuk yang beriman dengan Allah. Wa yu'minu lil mu'minin. Dan ia beriman bagi orang-orang yang beriman. Iman. Artinya iman yang pertama boleh dikatakan yu'minu, ia beriman ni maknanya ia percaya. Lil mu'minin bagi orang-orang yang beriman. Akan kebaikan-kebaikan. Warahmatun. Dan jadi rahmat juga lillazina amanu minkum. Bagi orang-orang yang telah beriman mereka daripada kamu. Ia juga akan menjadi rahmat buat kamu yang beriman. Salah ke? Itu bahasa dia. Salah ke kalau kita pasang telinga nak mendengar kebaikan? Tapi orang munafik menuduh Nabi dengan maksud tak baik. Kononnya Nabi tu pasang telinga tahu je hal kita. Padahal Nabi sebenarnya tak pasang telinga pun. Hanya wahyu turun menerangkan sikap mereka. Itu maknanya kelebihan Nabi SAW. Tahu perkara hal yang gaib tapi diberitahu Allah Ta'ala. Iaitu perangai-perangai atau sifat-sifat orang-orang munafik yang cakap belakang. Mereka cakap belakang, Nabi tak tahu. Jadi bila turun wahyu, baru mereka tahu. Nabi tahu dan mereka tahu. Kononnya Nabi pasang telinga. Tengok punya jahat mereka. Wallazina yuzuna Rasulullah lahum azabun alim. Dan orang-orang yang mereka menyakiti akan Rasulullah, bagi mereka azab yang amat pedih. Maknanya di dunia kamu boleh lari daripada azab Allah. Di akhirat kamu tidak akan dapat lari daripada azab Allah. Terkadang ada juga yang dapat tunai di dunia. Azab itu dapat tunai di dunia pun ada. Baik, kita sama lagi ayat yang ke-62. Yahlifuna, mereka bersumpah. Mereka bersumpah billahi dengan nama Allah. Lakum bagi kamu. Liyurdukum, supaya mereka redha kepada kamu. Wallah dan Allah. Wa rasuluhu dan rasulnya. Ahakku lebih patut. Bahawa yurduhu, mereka redai akannya. Ingkanu, jika adalah mereka mukminin, orang-orang yang beriman. Baik. Sikap orang-orang munafik lagi.
Dia suka bersumpah-sumpah. Jadi, ya bagi orang-orang munafik ni, apa tujuan mereka bersumpah? Tujuan mereka bersumpah tidak lain supaya nak meyakinkan kepada orang-orang yang beriman yang lain supaya percaya cakap dia. Kan kata-kata sumpah ni satu yang dikatakan bila orang tak percaya, kita kena bersumpah. Jadi orang munafik ni bersumpah ni dah jadi asam garam mereka. Jadi bila cakap tu bersumpah wallahi. Itu memang perkataan macam itulah wallahi. Untuk apa? Meyakinkan orang-orang yang beriman. Itu maksudnya. Ini sebenarnya bukan sikap yang baik atau niat yang baik, tak ada. Ya. Namanya pun mereka orang munafik, berpura-pura. Di sini dikatakan mereka bersumpah dengan nama Allah bagi kamu liyurdukum supaya mereka redha kepada kamu. Maknanya supaya redha tu makna supaya senang. Supaya mereka senang terhadap kamu. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu, dan Allah dan Rasulnya lebih patut an yurduhu, bahawa mereka redai akannya. Maknanya Allah dan Rasul lebih patut untuk diredai atau untuk disenangi. Ya, untuk mencari kesenangan Allah dan Rasul. Ini tidak. Mereka bersumpah untuk mengambil hati orang-orang yang beriman. Kan niat dah tak baik. Ya, kata Allah lagi, in kanu mu'minin. Jika adalah mereka orang-orang yang beriman. Mana kalau mereka beriman, mencari keredaan Allah dan Rasul itu lebih didahulukan daripada yang lain. Itu adalah lebih patut. Baik, sambung lagi ayat yang ke-63. Alam adakah tidak? Ya'lamu, mereka mengetahui. Annahu, bahawasanya ia. Man, barang siapa. Yuhadidi, ia menentang. Allah akan Allah. Wa rasulahu, dan Rasulnya. Fa'anna, maka bahawasanya. Lahu, baginya. Naro jahannam, neraka jahannam. Khalidan, yang kekal. Fiha, di dalamnya. Zalika, itu. Al-hizyu, kehinaan. Azim, yang besar. Semak semula. Ayat 63. Alam adakah tidak, ya'lamu, mereka mengetahui, annahu, bahawasanya ia. Man yuhadidillah wa rasulah, barang siapa ia menentang akan Allah dan Rasulnya. Fa'anna lahu naro jahannam, maka bahawasanya baginya neraka jahannam, khalidan fiha, yang kekal di dalamnya. Ini dah terang-terang. Ini tersebut dalam Quran. Siapa yang di dunia dulu yang menentang Allah, jadi musuh terhadap Allah dan Rasulnya, ingat, Allah telah sediakan neraka jahannam buatnya. Kekal duduk di neraka jahannam, tidak ada hujungnya. Hujung untuk keluar tak ada. Zalika hizyul azim, itu kehinaan yang besar buatnya. Ya. Jadi Allah sudah peringatkan awal-awal di dunia. Baik, sambung lagi. Yahzaru, ia takut. Al-munafikuna, oleh orang-orang munafik. An, bahawa.
tunazzala, ia diturunkan. Alaihim, atas mereka. Suratun, akan satu surah. Tunabbi'uhum, ia habarkan akan mereka. Ia habarkan akan mereka. Bima, dengan apa yang. Fi qulubihim, dalam hati-hati mereka. Kul, katakanlah oleh engkau. Istahzi'u, perolok-olokkanlah olehmu. Istahzi'u, perolok-olokkanlah olehmu. Innallaha, sesungguhnya Allah. Mukhrijun, yang mengeluarkan. Ma, akan apa yang. Tahzarun, kamu takuti. Baik, simak semula. Yahzarul munafikuna, ia takut oleh orang-orang munafik. An tunazzala alaihim, bahawa ia diturunkan atas mereka, mereka orang mukmin, suratun, akan satu surah. Tunabbi'uhum, ia habarkan akan mereka, bima fi qulubihim, dengan apa yang di dalam hati-hati mereka. Orang munafik ni adalah orang yang ada dalam kalangan orang-orang Islam ketika itu. Ya. Jadi, dia ni dianggap sebagai musuh dalam selimut. Mereka membuat rancangan berbagai-bagai di luar pengetahuan Rasul. Ya, rencana-rencananya kadang nak menjahanamkan Rasul. Ya, rencananya untuk melemahkan orang Islam. Kadang berkelompok dengan orang-orang kafir, ya, untuk membantu mereka. Jadi, ya, dia sendiri, orang munafik sendiri, dia takut turun Quran, ya, turun surah kepada orang mukmin mengenai, ya, hati-hati mereka. Ya. Nah, itu yang kelebihan Nabi SAW. Allah memberikan satu, ya, rahsia. Rahsia yang, ya, daripada orang-orang munafik tadi, ya, didedahkan dengan perantaraan wahyu. Itu yang dikatakan kadang hairan. Orang-orang munafik ni hairan, macam mana Nabi boleh tahu? Macam itulah bahasa dia. Macam mana Muhammad tu boleh tahu, ya, hal kita, rancangan kita, padahal kita tak ada pun pecah rahsia. Tak ada kita yang, tidak siapa yang memecahkan rahsia. Hanya yang tahu kita sama kita. Tapi kenapa Muhammad tahu? Sehingga orang-orang mukmin tu, ya, membicarakan tentang hal kita. Ini yang dimaksudkan dalam ayat ini. Itu yang ditakuti oleh mereka kalau turun surah, ya, satu surah. Ya, surah itu benar-benar menceritakan atau menghabarkan apa yang diperbuat oleh hati-hati mereka. Apa rancangan-rancangan sulit yang mereka lakukan. Macam tu. Baik. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, istahzi'u. Perolok-olokkanlah olehmu. Olok-olokkanlah. Buatlah berpura-pura kat belakang Nabi. Ya, buatlah rancangan apa yang kamu nak rancangkan. Ya, untuk menjanamkan Islam, untuk menjanamkan Nabi, untuk melemahkan orang mukmin. Buatlah. Innallaha mukhrijun ma tahzarun. Sesungguhnya Allah yang mengeluarkan apa yang kamu takuti atau kamu takutkan. Ingat, Allah akan keluarkan. Menyuruk-nyuruklah.
di belakang Rasul. Ya. Nah, Allah akan keluarkan apa yang kamu rancangkan itu. Nah, baik sambung lagi. Walain. Dan demi jika. Sa'al tahum. Telah engkau tanya akan mereka. Telah engkau tanya akan mereka. Layakulunna. Nescaya mereka mesti berkata. Nescaya mereka mesti berkata. Innama sesungguhnya tidak lain. Kunna adalah kami. Nahudu kami bergurau. Wa nal'abu dan kami bermain-main. Kul, katakanlah oleh engkau. Abillahi, itu maknanya adakah ya? Hamzah atau adakah? Billahi dengan Allah. Wa ayatihi dan ayat-ayatnya. Wa rasulihi dan rasulnya. Kuntum adalah kamu. Tastahzi'un. Kamu perolok-olokkan. Baik, saya masuk mula. Walain sa'al tahum. Dan demi jika telah engkau tanya akan mereka. Engkau ni nama Nabi ya. Yang dikatakan sa'al ta. Ta tu makna engkau tu Nabi. Dan demi jika telah engkau tanya akan mereka ya Muhammad. Layakulunna. Nescaya mereka berkata. Ya. Jadi ya. Kalau ditanya kepada mereka. Kenapa kamu perolok-olokkan? Ya, perolok-olokkan Al-Quran. Ya. Kenapa kamu perolok-olokkan Al-Quran? Nescaya mereka mesti berkata, Innama kunna nahudu wa nal'ab. Sesungguhnya tidak lain adalah kami bergurau dan kami bermain-main. Ya. Ada kisah mengenai tentang perang Tabuk. Ya, dipersenda-sendakan oleh mereka. Ya. Dikatakan ya nanti kalah, habislah. Ya, kita kalah dalam perang Tabuk. Ya, perang besar ini. Ya, perang yang penuh dengan cabaran, panas, jauh. Ya. Jadi, ya mereka telah perolok-olokkan. Ya, mungkin bukan itu saja. Ya, yang lain-lain, perkara-perkara lain, mereka buat gurau-gurauan dan mereka ya main-mainkan. Persoalannya sekarang ini, kul katakanlah oleh engkau ya Muhammad, abillahi wa ayatihi wa rasulihi, adakah dengan Allah dan ayat-ayatnya dan rasulnya kuntum tastahzi'un? Adalah kamu perolok-olokkan. Ya. Patutkah ya terhadap Allah dan ayatnya dan rasulnya kamu perolok-olokkan? Kamu nak katakan senda gurau, kamu nak katakan gurauan, ya. Kamu nak main-mainkan. Yang lain kamu boleh main-mainkan. Ini Allah, ayat Allah, Rasul Allah. Kamu nak ya main-mainkan, nak gurau-guraukan. Itu yang kamu ya kata kamu
bergurau dan kamu bermain-main. Jadi hal ini sebenarnya jangan kita fikir al-kisahnya hanya sekitar zaman Nabi. Ayat Quran ini kan berlaku sampai bila-bila. Hanya sebab turun. Mengenai tentang hal-hal mereka. Tapi semua ini menjadi pengajaran kepada umat hingga akhir zaman. Maknanya, kita juga tidak boleh nak mempersenda-sendakan ayat-ayat Allah. Atau kita nak menganggap gurau-gurau, main-main. Tak boleh. Contohlah, boleh kita katakan begini. Kalau hukum Allah ni dilaksanakan, nanti habislah orang kita tak punya tangan. Contoh macam itulah, dimain-mainkan, dipersendakan, diperlekehkan bahasanya. Memperlekehkan hukum Allah. Ataupun menggunakan bahasa-bahasa yang berkaitan dengan hukum Allah. Seperti kata-kata begini, hukum Allah ni tak boleh kita laksanakan zaman sekarang ni. Kalau zaman Nabi, zaman unta dulu, bolehlah hukum Allah ni dilaksanakan. Sekarang ni kita ni masyarakat majmuk, masyarakat berbilang bangsa. Manalah boleh kita nak laksanakan hukum Allah. Jadi, perkara ini telah memperkecilkan bahawa Allah tu seolah-olah tidak tahu zaman ini. Allah tidak tahu masyarakat majmuk. Kita lebih pandai daripada Allah. Kita lebih tahu daripada Allah. Nampak tak? Bahasa tu, bahasa biasa-biasa ya. Tetapi, bahasa itu sebenarnya istihza' bahasanya. Istihza' ni maknanya memperolok-olokkan ayat Allah. Itu yang ditempelak di sini. Adakah dengan Allah dan ayat-ayatnya dan Rasulnya adalah kamu perolok-olokkan. Rasul sebagai uswatun hasanah. Mana contoh yang baik. Tapi kita mempersalahkan banyak ajaran Rasul. Kita persalahkan. Itu juga disebut sebagai istihza'. Yang kita memperolok-olokkan Rasul. Jadi hal ini ingatlah, kita orang beriman ni, janganlah sampai peringkat, kalau kita diam tu lebih baik. Kita diam lebih baik, jangan sampai kita memperkecilkan hukum-hukum Allah ini dengan dengan nada bergurau atau bermain-main. Bergurau dan bermain-main, hal-hal dunia tak apa. Tapi ini hal berkaitan dengan ayat Allah. Jangan nak main-main. Kita boleh jatuh kufur. Kita telah kufur. Sebab itu ayat Quran ni kan tak boleh nak diragui walau satu ayat pun. Kalau kita ragui, apa hukum semua ulama mazhab kata? Kufur. Jatuh kufur kerana kita mengingkari satu ayat sahaja. Bukan semua. Satu ayat sahaja. Baik, sambung lagi ayat yang ke-66 La ta'taziru. Jangan kamu buat alasan. Jangan kamu buat alasan. Ta'taziru ni daripada perkataan uzur. Minta uzur, minta diri, minta uzur, minta diri, ini perkataan uzur. Jadi maknanya ini jangan kamu buat alasan. Qad, sesungguhnya kafartum telah kafir kamu. Ba'da sesudah imanikum iman kamu.
jika na'fu kami maafkan an dari ta'ifatin segolongan minkum daripada kamu nu'azib kami azab ta'ifatan segolongan bi'annahum dengan sebab bahawasanya mereka kanu adalah mereka mujrimin orang-orang yang berdosa. Baik, saya semula. La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Jangan kamu buat alasan. Sesungguhnya telah kafir kamu sesudah iman kamu. Ya. Maknanya, cakap yang demikian, ia mempersenda-sendakan, memperolok-olokkan dengan nada main-main, dengan nada gurau. Ya. Sebenarnya, ya, itu ya dah jatuh kepada kufur. Sebab itu, jangan kamu buat alasan lagi. Ya, nak bergurau bukan ayat Allah. Ya, sungguh telah kafir kamu sesudah iman kamu, kata Allah Ta'ala. Ya. Jangan kamu buat alasan, sesungguhnya telah kafir kamu sesudah iman kamu. Inna'fu ta'ifatun, jika kami maafkan dari segolongan, mana segolongan tu yang bertaubat, ya, Allah akan beri kemaafan. Ya. Ta'ifatim minkum, dari segolongan daripada kamu. Nu'azib, kami azab ta'ifatan. Kami azab segolongan. Maknanya, ya, yang terus, ya, tidak bertaubat, ya, tetap Allah azab. Bi'annahum, dengan sebab bahawasanya mereka kanu mujrimin, adalah mereka orang-orang yang berdosa. Ya. Disebabkan mereka berdosa. Itu makna segolongan Allah azab, Allah maafkan kerana apa? Kerana bertaubat. Segolongan Allah tetap azab kerana dosa. Ya, kekufuran mereka. Baik, sama lagi ayat yang ke-67. Al-munafiquna, orang-orang lelaki yang munafik. Orang-orang lelaki yang munafik. Wal munafiqat, dan orang-orang perempuan yang munafik. Ba'duhum, sebahagian mereka, min ba'din, daripada sebahagian. Ya'muruna, mereka menyuruh. Bil mungkar, dengan kemungkaran. Wayanhauna, dan mereka melarang. Anil ma'ruf, dari kebaikan. Wayakbiduna, dan mereka genggam. Dan mereka genggam. Aidiyahum, akan tangan-tangan mereka.
Nasullaha, telah lupa mereka akan Allah. Fanasiyahum, maka telah melupai ia akan mereka. Maka telah melupai ia akan mereka. Inna, sesungguhnya, al-munafikina, orang-orang munafik, hum, merekalah, al-fasikun, orang-orang yang fasik. Baik, saya bahas mula ya. Allah memberitahu ya sifat munafik ini. Sifat munafik ini, yang jadi munafik ini bukan lelaki saja, tapi juga perempuan juga ya terlibat ada sifat munafik ya. Sebab itu Allah katakan al-munafiquna wal munafiqatu. Ya, orang-orang munafik lelaki dan orang munafik perempuan, ba'duhum min ba'din. Sebagian mereka daripada sebahagian ya'muruna bil munkar. Mereka menyuruh dengan kemungkaran. Bukan nak mengajak umat ya kepada kebaikan, tapi mengajak umat ya melakukan kemungkaran. Wa yanhauna 'anil ma'ruf, dan mereka melarang dari kebaikan. Ya, hal-hal yang baik ya dicegah. Hal-hal buruk yo disyorkan. Nah, inilah terbaliknya sikap mereka. Kalau sikap orang beriman, dia menyuruh yang ma'ruf, melarang yang mungkar. Tapi orang yang ya, munafik ni terbalik. Ya, dia ya menyuruh yang mungkar dan melarang yang baik. Satu lagi sikapnya apa? Wayakbiduna aydiyahum, dan mereka genggam tangan-tangan mereka. Ini bahasa macam ni letak dalam braket bakhil. Ya. Mereka genggam tangan-tangan mereka, boleh letak dalam braket. Itu maknanya ia bakhil, kedekut. Ya. Itu yang dia gunakan bahasa genggam tangan. Ya. Genggam tangan ni maknanya yang dimaksudkan ialah ya, sifatnya bakhil. Tak suka berinfak, tak suka menderma, ya, tak suka memberi. Ini sifat mereka. Itu dikatakan genggam tangan. Ya. Nasullaha, telah lupa mereka akan Allah. Ya, mereka lupa kepada Allah. Ya, berinfak pada mentaati Allah, dia lupa. Ya, mereka meninggalkan ketaatan kepada Allah. Akibatnya, fanasiyahum, maka telah lupa ia, melupakan ia akan mereka. Maknanya Allah. Allah melupakan mereka. Innal munafiqina humul fasikun. Sesungguhnya, ya orang-orang munafik, merekalah orang-orang yang fasik. Ya. Maka jelaslah apa yang dikatakan munafik. Munafik, ya talam dua muka atau bermuka-muka. Fasik ni, ya keluar dari ketaatan. Ya. Jadi sifat munafik ni memang dia keluar daripada ketaatan. Disuruh yang ma'ruf, dia suruh yang mungkar. Suruh cegah yang mungkar, dia suruh orang buat mungkar. Ini sikap mereka. Ini disebut fasikun. Ya yahruju anit ta'ah, keluar daripada ketaatan. Baik, sambung lagi. Wa'ada, telah menjanjikan ia. Allahu, oleh Allah, al-munafiqina, akan orang-orang lelaki munafik.
wal munafiqati, dan ya perempuan-perempuan munafik. Wal kufar, dan orang-orang kafir. Naro jahannam, neraka jahannam. Khalidina, orang-orang yang kekal. Fiha, di dalamnya. Ya, ia. Hasbuhum, cukup buat mereka. Cukup buat mereka. Wala'anahum, dan telah melaknat ia akan mereka. Dan telah melaknat ia akan mereka. Allahu, oleh Allah. Walahum, dan bagi mereka. Azabun mukim, azab yang tetap. Mukim daripada perkataan kita bermukim. Mana bermukim itu duduk tetap. Ya. Itu bahasa mukim. Baik, saya semula. Wa'adallahu al-munafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannam. Telah menjanjikan oleh Allah akan orang-orang lelaki yang munafik dan perempuan-perempuan munafik dan orang-orang kafir nara jahannam, neraka jahannam. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya. Kalau kita jumpa surah An-Nisa, ya Allah katakan apa? Innal munafiqina fi darki asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik tempatnya paling bawah dasar neraka. Jadi orang kafir atas. Orang munafik lagi teruk. Kedudukannya Allah bagi tahu ya pada dasar neraka. Lagi teruk orang munafik. Ya. Kekal fiha khalidina fiha, mana kekal di dalamnya. Ya, orang munafik yang tegar ni, yang tak bertaubat, kekal dalam neraka bersama orang kafir kalau nak tahu. Ya hasbuhum, ia cukup buat mereka. Maknanya itulah dah cukup azab untuk mereka. Wala'anahumullah, dan telah melaknat ia akan mereka oleh Allah. Maknanya Allah melaknat mereka. Siapa? Yang disebut munafikina, munafiqati, wal kufar. Ya, tiga-tiga tu. Ya Allah laknat mereka. Walahum, dan bagi mereka, azabun mukim. Azab yang tetap. Ya. Mana azab yang tetap, yang ya tidak akan mereka keluar daripadanya. Baik, sampai ayat yang ke-68. Ya. Mudah-mudahan ia dapat memberi manfaat kepada kita. Ya. Kalau ada pertanyaan, ya boleh tanya selepas ni. Kita baca doa dulu.